man wala rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman wa fahman wa alhiqna bisalihin. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam yang mulia, pada malam berakah ini. Sama-sama kita datang ke majlis zikir bersolawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kita kebaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merubah diri kita ke arah yang lebih baik. Tidak adalah perubahan yang lebih baik kehidupan dunia ini kecuali menambahkan makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak adalah pertambahan yang lebih baik di dunia ini, kehidupan kita di dunia ini, kecuali menambahkan mahabbah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak adalah kebaikan yang diperoleh kita berdua ini kecuali menambahkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu zahiran wa batinan. Hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala berbentuk dua, zahir dan batin. Hubungan kita Allah Subhanahu wa taala berbentuk zahir, kita salat, kita melakukan salat. Hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala berbentuk zahir, kita berpuasa. Hubungan zahir dengan Allah Subhanahu wa taala, kita berzikir. Bila kita berzikir ini adalah kita menghubungkan diri kita dengan Allah zahiran, saja zahir dia. Sebab kita menggunakan lidah kita, menggunakan tubuh badan kita duduk pada tempat zikrullah, maka kita menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala dengan zahir amal tubuh badan kita. Salat, baca Quran, berzikir, haji, umrah dan sebagainya. Maka hubungan yang kedua dengan Allah Subhanahu wa taala berbentuk batin. Bentuk batin. Maka ulama tasawuf mengambil berat tentang hubungan batin ini dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan arti kata lain, tidak sama orang yang salat kepada Allah Subhanahu wa taala batinnya tidak sempurna dengan orang yang salat kepada Allah Subhanahu wa taala batinnya sangat mencintai Allah Subhanahu wa taala. Tidak sama orang yang berzikir menyebut nama Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan batinnya tidak sempurna. Dalam arti kata batinnya mencintai dunia dan yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala, tidak sama dengan orang yang menyebut nama Allah Subhanahu wa taala batinnya sangat mencintai Allah Subhanahu wa taala. Maka selain daripada kita istiqamah dalam amal kita, istiqamah dalam salat, istiqamah dalam zikir, istiqamah dalam baca Quran, maka kita menambahkan lagi hubungan kita dengan Allah Subhanahu secara batin. Bermaksud menambahkan. Penambahan batin ini tidak ada terhad dia. Penambahan batin ini tidak ada terhad dia. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengajar para sahabat agar mendapatkan kesempurnaan hubungan yang batin dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran sifat para sahabat itu yuhibbuhum wa yuhibbunah. Yuhibbuhum, Allah Subhanahu wa taala mencintai mereka, wa yuhibbunah, dan mereka yakni para sahabat mencintai Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah kebaikan, penambah baik kita ketika mana kita di dunia ini yang telah pun diletakkan, yang telah pun digariskan oleh para ulama tasawuf agar mengajak kita supaya menambahkan kebaikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada orang menambahkan kebaikannya kepada Allah Subhanahu wa taala sekejap meningkat, sekejap menurun. Ada orang menambah kebaikan kita lah. Penambah baikan kita kepada Allah kadang-kadang ramah gitu. Kadang-kadang tak ramah pula tu. Ketika ramah tu batin kita mula menjadi baik macam kita dengan orang lah. Kadang-kadang kita ramah gitu, kadang muak pula. Muak dia berkawan dengan dia lah. Kadang-kadang kita cari dia balik. Kadang-kadang kita suka nak berkawan dengan dia. Kadang-kadang kita ramah muak pula. Tak ada orang lain muka dia je. Jadi hubungan dengan manusia ada kadang-kadang suka dan juga tidak suka. Begitulah hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita suka, kadang-kadang kita jomu. Maka rugilah kita. Kalau hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala turun naik ataupun semakin turun, maka berbahagialah orang yang hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala secara istiqamah
dan sentiasa bertambah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kefahaman tentang ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kepandaian kita untuk menjalinkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala bila mengkehendaki kebaikan kepada seseorang, diberikan kepandaian, kepahaman macam mana nak menjalinkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka orang ini diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya orang itu tidak diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, tak reti dia nak menjalinkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam kita dengan orang lah. Ada orang pandai menjalinkan hubungan, ada orang tak reti menjalin hubungan dengan orang. Banyak orang marah ke dia, mana tak reti. Ada orang pandai menjalinkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ada orang pandai menjalinkan hubungan bila dah baik, istiqamah dengan baik. Ada orang tak pandai, hari ni elok saja berkelahi pula dah. Baik sehari, berkelahi seminggu. Tak reti menjalinkan hubungan dengan sesama manusia. Bermaksud kalau hubungan kita tidak baik dengan manusia, masalah dia tak besar sangat. Tetapi kalau hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala itu tidak baik, ini bermasalah kepada kita. Ini merugikan kita. Seperti bagi orang yang diberikan kepahaman oleh Allah Subhanahu wa taala, sentiasa dia memikirkan bagaimana nak menambah baik hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana seseorang melihat ada seorang tu kaya, dia kaya, duit banyak, ada pangkat dan sebagainya. Jadi orang pagi petang siang malam dia mikir macam mana nak rapat ni. Kalau dapat rapat banyak projek dapat. Ada macam-macam lah benda yang hendak. Maka dia nak merapatkan diri dia. Orang lain dia tak reti, maka dia tak menjalinkan hubungan. Tapi orang faham, kenapa kau nak rapat dengan orang tu? Kalau rapat projek dapat, kata dia. Bijak dia. Jadi bermaksud jahillah, rugilah kita bila kita tak ada kehendak untuk menjalinkan hubungan baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Rugilah, melopor dengan tu orang, tak ada niat nak menjalinkan baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak risau kita, tak reti kita. Bermaksud kita ni orang yang bodoh lah. Bodoh tak reti benda yang baik. Tak nak menambah baik hubungan Allah Subhanahu Wa Taala, tak nak fikir pun. Tak nak fikir lah. Malih lalap lah. Masya-Allah. Sebab tu kerisauan yang paling besar, risau hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dah baik, nak menambah baikkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada terhad dia. Sebab itu, masya-Allah, Syekh Usamah yang datang baru ni, dia membacakan kitab Syama'il Muhammadiyah. Masya-Allah, dia memiliki satu rahsia. Ketika mana dia membaca kitab Syama'il, dia menceritakan bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalannya cepat. Nabi ni jalan dia cepat, tapi Nabi langkah dia biasa ya, bukan kita kalau nak cepat nampak tu cepat langkah kita. Nabi langkah seperti biasa tapi laju. Sehingga sahabat kata kami para sahabat meriwayatkan kami hampir tak terkejar Nabi sallam. Lajunya Rasulullah berjalan. Tapi bila dilihat Nabi taklah melangkah cepat. Nabi melangkah seperti biasa saja tapi perjalanan dia laju. Maka riwayat dia begitu. Nabi ini bila berjalan laju sangat pergerakan dia. Tapi dalam keadaan tidak tergesa-gesa. Keadaan biasa tapi laju. Sehingga sahabat mengikutnya itu terpaksa berlari nak mendapatkan Nabi SAW. Masya Allah, rasanya tak ada ulama yang menguraikan makna di sebalik kelajuan perjalanan Nabi SAW. Tapi Syekh Usamah memberikan rahsia di sebalik lajunya Nabi berjalan. Maka kata Syekh Usamah, aku dapat faham sesuatu, dia kata. Mungkin ulama belum huraikan makna ini. Kata Syekh Usamah, ketika mana para sahabat melihat betapa lajunya Nabi bergerak, itu adalah mazhar kepada batin dia. Mazhar kepada batin dia, lambang kepada batin dia. Kata dia mengatakan bahawa ketika orang melihat Syekh Usamah ni Rasulullah bila bergerak laju, menggambarkan batin dia begitu laju menuju ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Batin Nabi ni begitu laju menuju ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Peningkatan makrifat kepada Allah Subhanahu semakin laju ke hadrat Allah, sentiasa bergerak ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi ni batinnya itu sentiasa bergerak ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Bermaksud Nabi orang yang diberikan kepahaman oleh Allah Subhanahu Wa Taala.
Nabi orang yang diberikan kepahaman tentang makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi diberikan kepahaman tentang nilai Allah Subhanahu wa taala, sebab tu jiwa dan ruh Nabi itu bersangatan ingin menuju ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam agama kita menuju kepada keredaan Allah Subhanahu wa taala, menuju ke hadrat Allah Subhanahu wa taala disuruh bersegera. Jadi bersegera ni menggambarkan kita halobo. Macam kita bekerja nak pergi makan kan. Kan kau tak dapat kan bekerja gitu. Begitulah para solihin. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala bila menyebut tentang taat kepada Allah, Allah tak sebut bersegera. Wasari'u ila maghfiratin apa? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Allah Taala wasari'u, capek Tuhan. Bermaksud bila kita taat, kita perlu satu kepahaman yang lain. Bila kita taat kepada Allah, kita perlu satu kepahaman yang lain. Apa dia? Faham tentang taat tersebut supaya kita halabur kepada taat. Segera taat belum memadai. Bila kita kebaikan, kita halabur kepada kebaikan itu. Baru kita melaksanakan apa yang Tuhan perintah. Wasari'u ila maghfirati mir rabbikum. Segeralah menuju kepada keampunan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita bersegera? Sebab kita melihat kesempurnaan dia. Kita melihat keindahan dia. Maka hati kita bersegera. Macam kat dunia ni lah, bila kita nampak benda tu apa kata beruntung, kita nak capek-capek dapat. Begitulah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka bermaksud mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kita kefahaman supaya kita berkeinginan untuk menambah baik hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita tak faham, maka berjalan kita lambat, mengangkat-angkat, biarlah luhai kata-kata. Sebab kita tak nampak faedah dia. Bila kita nampak faedah dia, kita semakin nak melakukan kebaikan. Baik, sehingga digambarkan Nabi SAW ingin menuju kebaikan kepada Allah itu umpama berlari kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kefahaman, maka kita berkeinginan untuk menuju ke keredaan Allah Subhanahu wa taala. Berkeinginan untuk menuju ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika mana kita berzikir, ketika mana kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan hati kita bersangatan ingin ke hadrat dia, maka Tuhan tarik kita. Tetapi bila kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan hati kita lamau tak ada apa-apa tujuan dia, sabut jelah, perut lapar pula tu mana tak keinginan, maka lambat perjalanan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila Allah Subhanahu wa taala memberi kita kefahaman, bila kita menyebut nama Allah, bersangatan kita ingin menambah rasa cinta, menambah rasa makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka sentiasa kedahagaan. Sebab itu Nabi SAW menyebut beberapa orang yang Allah Taala tak berikan, tidak akan mendapat kenyang, iaitu orang yang menuntut ilmu, tak akan rasa kenyang selama-lama dia. Menuntut makrifat pada Allah Subhanahu wa taala, tak akan ada rasa kenyang dia, sentiasa ingin menambah dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kefahaman. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahu Akbar. Madat sidi Thailand. Lempahan. Standby ni pas asli. Niro ni pas standby.
Pak biarnya tak? Lebih tak je.